السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita masih lagi bincangkan bahagian yang pertama daripada surah al -Kabut. Sekali lagi saya bacakan untuk tuan-tuan bahagian awal ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Ahasiban nasu ay ay yaqulu amanna wahum la yuftanun. Wa laqad min qablihim falyalaman alladhina sadaqu wa la ya'laman Am ay yasbiquna ساء ما يحكمون صدق الله العظيم Alif Lam Mim. Apakah manusia menyangkakan bahawa mereka dibiarkan begitu saja mengatakan kami telah beriman sedang mereka tidak diuji lagi dan sungguhnya kami telah menguji orang-orang sebelum mereka maka sungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang benar dan sungguhnya dia mengetahui orang-orang yang dusta. Ataukah orang-orang yang mengerjakan kejahatan itu menyangka bahawa mereka akan luput dari azab kami amatlah buruk apa yang mereka tetapkan itu. Tersebut dalam banyak hadis itu contoh-contoh ujian yang dialami oleh golongan mukminin para sahabat Nabi. Contohnya dalam hadis Bukhari dan juga Muslim daripada Khabab بوك انكسار وأنا أراقب الدين قال شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد عدة له في ظل الكعبة فقلنا ألا تستنصر لنا ألا تدعو لنا قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض فيجعل له فيها فيجاء بالمنشار فيوضع على رأسه فيجعل نصفين ويمشهد بأرشد الحديد ما دون لحمه وعظمه فما يسده ذلك عن دينه والله لا يتمنا هذا الأمر حتى يسير راكب من سنع إلى هذا لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون kami pernah mengadu pada Rasulullah ketika itu baginda sedang berehat dekat naungan Kaabah kami bertanya kepada baginda bagaimana kalau Rasulullah mohon doa untuk kami Nabi telah menjawab semuanya orang sebelum kamu mereka itu pernah ditangkap digali tanah ditanam mereka kat situ digergaji badan mereka digergaji itu mereka terbagi kepada dua, dan daging-dagingnya disikat dengan sikat-sikat dari besi semua itu tidak memalingkan mereka daripada agama mereka daripada agama Islam demi Allah agama ini benar-benar akan sempurna sehingga orang yang menaiki kenderaan dari sana ke Hadramaut tidak takut kecuali kepada Allah daripada segala untuk makan kambing-kambing ini tapi kamu ini merupakan orang yang tergesa-gesa jadi Nabi menceritakan bahawa akan tiba waktu saat Islam menang maka ketika itu semua orang menjadi senang tapi dalam keadaan kesusahan ramai yang tidak mampu bersabar mereka seolah-olah macam lari dan tidak mampu untuk menghadapinya begitu juga dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri bahawa saya telah menghadap Rasulullah pada waktu itu waktu suasana panas saya meletakkan tangan saya mendapati rasa panas di depan saya di atas imut so, saya bertanya wahai Rasulullah alangkah panasnya tubuhmu wahai Rasulullah baginda bersabda kalau demikian kami dalam keadaan demikian dilipat gandakan ujian untuk kami dilipat gandakan pahala saya berkata wahai Rasulullah siapa manusia yang paling besar ujiannya Nabi menjawab para Nabi kemudian siapa wahai Rasulullah Rasulullah beritahu para salihin sungguh salah seorang mereka diuji dengan kemiskinan sampai salah seorang mereka tidak mendapati kecuali baju yang menutupnya makanan pun tak ada baju sejuk pun tak ada kehidupan pun kekurangan dan sungguhnya salah seorang mereka bergembira dengan ujian sebagaimana kamu bergembira dengan kenikmatan dengan anugerah daripadanya sebab itu pernah ditanya kepada Rabi'atul Adawiyah ditanya oleh Ja'far ja bin Salim al-Daba'i Mata yakun abdu radiyan anillah faqalat iza kana sururuhu bil musibati mithla sururihi bin ni'mati bilakah seorang itu dikira ridha dengan ketapan Allah mana ridha ni satu makam yang tinggi lebih tinggi pada sabar maka jawapan Rabi'atul Adawiyah selaku seorang ahli sufi yang terkemuka ini wanita salihah ini seorang itu dikira ridha dengan Allah bila kegembiraannya menghadapi musibah sama dengan kegembiraannya ketika mendapat ni'mah Allahu Akbar begitu juga kata Ali bin Hussein ridha bimakru bimakruihil qadha arfa' darjahatiliyaqin ridha dengan satu ketapan Allah maka itulah setinggi-tinggi darjat keyakinan kepadanya jadi inilah dia sifat orang beriman bila mereka mengalami satu tekanan kesusahan dalam hidup maka mereka, mereka akan merasakan bahawa ini semua daripada Allah SWT seperti yang kita baca kisah para sahabat bagaimana ujian berlaku pada mereka mereka minta tolong kepada Rasulullah ataupun kalangan mereka yang telah pun meninggal dunia wafat, mati syahid ini semua ujian yang mereka lalui dalam keimanan kepada Allah SWT bayangkan tuan-tuan sebuah universiti yang hebat berapa juta yang disalurkan oleh kerajaan untuk sebuah universiti ratus juta siapa yang masuk universiti orang bijak pandai adakah orang bijak pandai ini boleh keluar daripada universiti dan mengatakan saya belajar ke universiti sekian, -sekian dan saya belajar dalam kuas sekian-sekian tanpa dia melalui sebarang ujian examination boleh ke agak-agak tak boleh kan dia mestilah melalui universiti yang prestij ini yang telah diperuntukkan untuk pembangunannya researchnya persyarah-persyarahnya kemudahan-kemudahan yang ada padanya maka diperlukan orang yang masuk ke universiti ini untuk melalui ujian tahun 1 ujian tahun 2 ujian tahun 3 sehinggalah dia bersesuaian untuknya layak dia dipanggil sebagai seorang doktor ke seorang engineer ke kena melalui proses lagi kena masuk bekerja berkhidmat untuk mencari pengalaman lagi barulah dia layak claim diri dia menjadi seorang doktor terlatih ataupun engineer terlatih arkitek dan sebagainya pilot kapal terbang pun begitu juga maka universiti yang besar ini mempunyai imtihan khas sa'ab ahasibat an yanalu syahadat al bila imtihan apakah semudah seorang itu mempunyai wang yang banyak masuk ke universiti nanti dia boleh keluar dan dakwa dia memiliki PhD contohnya tidak dia akan melalui ujian tersebut ujian pula ada berbagai-bagai ujian bentuk syafahilah ujian amalilah ujian tahririlah ujian layakahlah ujian bentuk untuk interview pula kena kumpulkan berbagai bentuk subject matter untuk dikemukakan dalam paper research dan macam-macam benda dah bayar wang yang besar pun belum tentu menjamin untuknya berjaya maka demikianlah dalam kehidupan bila kita melihat perkara itu berlaku di depan mata kita proses kejayaan itu menagih daripada kita mengalami ujian demi ujian dalam bekerja pun demikian juga apa yang bezakan orang itu hingga jadi ketua pengarah ataupun pengetua dibandingkan dengan orang di bawahnya yang dinaunginya tak sama ala inna jannah bahawa apa yang ada di sisi Allah itu syurga merupakan satu benda yang mahal dia bukan boleh diperdagangkan yang memerlukan kepada pengikrar saja bercakap saya ni orang Islam dan saya orang beriman lepas tu minum tidak menutup aurat tidak mengikut lunah sunnah Islam ini apa punya cerita kita pelajari dalam surah As-Saf yang lalu halakdulukum ala tunjikum min azabin alim tu'minuna billah bagaimana ayat itu menceritakan perjanjian dengan Allah ni yang dilunaskan dengan pembuktian kerja amal salih yang dilakukan untuk memperolehi keuntungan yang dijanjikan itu dan surah Ali Imran 90 kita dapat lihat Allah menyatakan a'uzubillahi minasyaitonirrajim am hasibtum an tadkhulul jannata wa ya lam ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamus sabirin ayat 147. Apakah kamu menyangkakan kamu boleh masuk syurga begitu saja dalam keadaan Allah Taala belum muji kamu dengan jihad kamu dan mengetahui dengannya orang yang sabar? Jadi begitulah kejayaan yang dikecapi oleh seseorang memerlukan pengorbanan. Wallahi inna insanan idza zakain mutawassitin la tastati an tahtal alayhi yaqulaka inna tawqi' ayna shahadatul mansha ayna tasdik as-safarah ansihati hadzal bayan nah, tafaddal qaddim al-ithbatat kata doktor orang yang biasa-biasa pun kita tak boleh nak tipu pergi ke pejabat tanah tu claim kita memiliki geran yang tertentu kita ni keturunan orang tertentu dia mesti akan minta bukti pada kita mana dia geran mana dia surat beranak tak cukup dengan IC kena buktikan surat beranak tak ada surat beranak pun tak diperakui maka ini bukan benda main-main dalam bab beragama pun ada pembuktian kepada keimanan itu maka pembuktian datang menerusi ujian-ujian yang lalu jadi seseorang boleh berkata sebenarnya saya beriman tapi dia tidak memiliki sebarang bukti atas keimanannya itu jadi pembuktian kepada keimanan ini seperti seorang yang dalam bidang kedoktoran ataupun dalam bidang handasah ini tadi dalam bidang kejuruteraan mesti mempunyai bukti bahawa dia merupakan orang yang berkeahlian dalam bidang tersebut maka demikian juga dalam perkara berkaitan dengan hak Allah SWT maka Allah akan menguji manusia sehingga mereka mengetahui di tahap manakah mereka berada yang sebenar-benarnya. Bapak-bapak hati dan dikasih keserian pengajaran yang boleh kita lihat daripada empat ayat dalam kelompok yang pertama ini iaitu peringatan Allah SWT bahawa dunia ini merupakan tempat ujian. Jadi sebarang bentuk kewajipan yang diberikan berupa amal saleh dia tidak mencukupi. Allah akan menjadikan dalam pakej itu adanya kesusahan-kesusahan yang dilalui dan kadang-kadang ujian itu datang daripada keluarga. Kadang-kadang tekanan yang berlaku itu daripada masyarakat. Kadang-kadang seperti yang kita bawakan daripada tafsir-tafsir berlaku pada para sahabat hijrah mereka berjihad melawan hawa nafsu itu juga merupakan satu ujian yang besar perkara-perkara bersifat ketaatan kita kena keluarkan sejumlah wang untuk melaksanakan haji sebagai contohnya kena keluarkan zakat puasa pun merupakan satu taklif yang berat bagi perempuan yang sedang mengandung sebagai contohnya menyusukan anak, anak ini semua merupakan ujian yang Allah berikan jadi jika ada orang yang berkata aku beriman kepada Allah berarti dia telah mengaku cinta kepada Allah dengan ketaatan sepenuh hati untuknya maka di sini memerlukan saksi-saksi yang membenarkan melaksanakan ketaatan dan menjauhi perkara yang larang dan menghadapi semua kesahan ini semua adalah pembuktian kepada cinta ini dikatakan itu lagi kita dapat ambil pengajaran bahawa ujian merupakan sunnatullah kepada makhluknya macamlah ujian yang dilalui oleh para siswa siswi di universiti tak mudah untuk mereka mengakui mereka memiliki sijil tertentu tanpa melalui ujian kelayakan yang ditetapkan maka ini adalah perkara berlawanan daripada sunnatullah dalam kehidupan dan Allah juga menguji nabi-nabinya kekasih-kekasihnya Nabi Ibrahim AS, kekasih banyak ujian yang dialami oleh baginda kita semua maklum sebelum dicampakkan ke dalam api mati terbunuh digergaji Nabi Zakaria sebagai contohnya Bani Israel yang diuji oleh Allah dengan Fir'aun yang zalim pada mereka begitu juga Karun yang merupakan seorang pengikut Nabi Musa asalnya tapi diuji dengan kekayaan ini bukan ujian-ujian yang berlaku dalam kehidupan mereka jadi tujuan daripada ujian ini adalah untuk memperlihatkan kebenaran bagi orang yang benar dalam keimanan mereka menjelaskannya dan juga menyingkap membuka keaiban ataupun pembohongan orang yang berdusta mengakui beriman kepada Allah tapi tidak sebenarnya orang-orang kafir, para pendosa dan juga orang ahli maksiat, nanti kita akan lihat dalam ayat berikutnya. Mereka menyangkakan mereka lepas daripada Allah SWT. Sebenarnya mereka tidak akan lepas. Ini yang dinyatakan dalam ayat yang disebut di sini. A'udzubillahimina syaitanul rajim. Amhasibal ladhina ya'amaluna sayyati sa'ama yahkumun. Apakah mereka yang buat kejahatan ini, maksiat ini menyangkakan mereka akan lepas daripada kami? Alangkah buruknya apa yang mereka sangkakan itu. Jadi dapat kita lihat ujian yang berlaku dalam kehidupan ini, ia merupakan satu pembuktian kepada kasih sayang Allah, kepada hambanya, supaya mereka memperoleh satu yang layak baginya, so, sebab nanti kita akan lihat dalam ayat-ayat berikut, ayat kelima, yang keenam, iaitu Allah menceritakan siapa yang mengharapkan pertemuan dengannya, maka pertemuan dengan Allah itu pasti berlaku, iaitu orang beriman melihat pertemuan dengan Allah itu satu benda menyeronokkan, walaupun mereka takut untuk menghadapi kematian, berbeza daripada si kafir, yang merasakan kehidupan dunia itu adalah segala-galanya buat mereka, maka mereka tidak memiliki persiapan untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Keperwiraan ataupun kekuatan seseorang, kepahlawanan dia hanya diketahui bila dia mengalami saat-saat susah. Masuk umpamalah contoh yang dikemukakan oleh Dr. Atik Nabulisi pakar tafsir yang terkemuka dari Syria, dari Jordan pada hari ini. Bahawa fanahnu firakha la nuwajih ayam tihan. Kita ketika dalam keadaan senang, itu bukannya ujian. Hal samik ahadan yam markabatan bin nuzul. Kamu biasa dengar tak orang menguji kekuatan kenderaan yang nak dibelinya itu ketika kereta turun bukit lah la, bila muharrik tasiru indan nuzul kereta kalau tak ada enjin pun boleh bergerak masa turun bukit tau sebablah so, tumtahanu bisuud tapi kereta sebenarnya diuji ketika naik bukit nak tengok power atau tidak begitu juga manusia ni kalau hidupnya sedang begitu saja maka tidak ada kemanisan dalam beribadah kepada Allah wa tusbihu tariqu sa'idatan bila keadaan susah barulah teruji iman yang sebenar satu hari murid Imam Syafi'i bertanya kepada gurunya yang hebat itu ya imam ana Allah bi tamkin am bil ibtila wahai tuan guru kami patut berdoa kepada Allah ni dalam keadaan kita tamkin ataupun dalam keadaan ujian dalam keadaan kita menang ataupun dalam keadaan kita menghadapi ujian maka fatabas sama imam waqal imam ni senyum lalu kata lan tumakan qabla an tubtala kamu tidak akan dapat menikmati ni semua melainkan kamu lalui ujian dahulu sebab Allah Taala menyatakan dalam banyak firman-Nya contohnya surah al-mukminun ayat yang ke-30 wa in kunna lamubtalin kami pasti akan menguji uji kamu kemudian datang dengan perkahwinan azwaju ibtila Allahu azwajal yurid ayara ta'ataka ba'da zawaj hal tastamir Allah nak melihat ketaatanmu kepadanya apakah berkekalan selepas kamu berkahwin dulu berjanji dengan Allah kalau berkahwin dapat isteri nak beribadah padanya nak kiamul lail nak sedekah nak apa nak beribadah nak sembahyang lima waktu berjemaah iltizam ke tidak maka setiap benda itu ujian ada isi ujian ada anak pun ujian tak berkahwin pun ujian juga kawan-kawan di masjid pun ujian juga kawan-kawan tempat kerja pun ujian juga maka dalam apa juga keadaan lalu itu la syai aham min taatillah tak ada benda yang penting daripada mentaati Allah SWT taala adapilah kehidupan kerana ia merupakan satu kemesian maka inilah dia ujian yang berlaku dalam hidup seperti kata Imam Syafi'i tadi dan demikian juga kata Rabi'atul Adawiyah kepada Sulaiman Adz-Dzaba'i bahawa dalam keadaan senang atau susah kita tetap ingat itu semua datangnya daripada Allah juga bersyukur padanya dan banyaklah berdoa kepada Allah SWT antara doa yang penting untuk kita amalkan mohonlah kepada Allah selalu Allahumma inni as'aluka nafsi nafsan bika mutma'innah tu'minu bi wa tarda bi qada'ik wa taqna'u bi ata'ik Allahumma inni as'aluka nafsan bika mutma'inna tu'minu bi wa tarda bi qada'ik wa taqna'u bi ata'ik Ya Allah aku mohon padamu jiwa yang tenang beriman bahawa aku akan bertemu denganmu qana'ah dengan apa yang kau berikan ridha dengan apa sahaja pemberianmu Moga-moga doa ini dapat mengubati diri kita bagi mempersiapkan diri kita menghadapi bagai-bagai cabaran dalam hidup senang susah semua ujian daripadanya insyaallah kita akan masuk كلمة كلها والله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبركاته وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.